berikan satu cabaran yang paling mencabar sekali lah selama menyertai Dewi Remaja. Okey, Syamim. Okay. Yes. Syamim memang tak boleh catwalk. So memang bila dapat cabaran catwalk tu macam, macam mana nak catwalk yang lagi satu? Makeup challenge. Ah, Syamim tak boleh makeup ke? Tak boleh, tak banyak. Ini pun baru belajar sikit lah. Sekarang Raysha? As for me, I memang takut sangat binatang. I know you know that. I memang takut binatang, tak boleh beli sangat semasa yang kena masukkan tangan dalam waktu baru dengan ulat. Contoh yang sangat susah beli sendiri. Nak conquer the mental strength tu, that's it. That was the hardest thing. Okay, Balqish macam mana? Siap orang panggil sama yang saya, saya kena nangis. Saya nangis. Padahal contact lens dry. Tak, sebenarnya cabaran paling susah pada Kish adalah I have to say banyak cabaran haiwan ni. Sama dengan Raysha, because I have animal phobia. Jadi masuk ni memang tak boleh. Memang tak boleh langsung. Tak boleh langsung. I give up sampai my groupmate cepat sebut. Padahal I'm the leader. Kita boleh tengok macam mana dia jerit. Oh my god, rasa satu saya pun leader. Tentu saya leader, tapi kena. Dia dah macam fear factor dah. Tanya sikit, apa yang you guys suka pasal ceri popstar? Saya rasa suka sebab dia sangat berbakat. Walaupun dia orang kecil lagi, tapi dia punya keberanian nak menari, nak punya apa, menyanyi on stage depan crowd tu, saya sangat respect. Kita tak senang nak duduk atas stage dengan menyanyi. Lepas macam cara dia orang macam berinteraksi dengan jaga dengan audience memang. Lepas tu Kish suka idea yang kita korek bakat daripada generasi muda. Because orang selalu suka tepikan generasi muda dan kita start daripada bila besar kan. I like the idea yang dia start with it. Siapa peserta favorite? Fitri! Vanessa! Fikri! Fikri. Alah, tapi mata. Yang Chinese look. Chinese look tu. Takpelah, sama-sama Chinese look. Sama-sama Chinese look. The good word. I suka Vanessa because I teach a very good, very different look. Very good voice. Which will be ala-ala Indonesian gentle. I really love her. To all the remaja punya apa yang sentiasa menonton remaja punya pertama sampai hari ini, thank you so much kerana menonton kita orang, sentiasa menyokong kita orang, semua orang best kita orang, thank you so much. Okay, hai, jangan lupa menonton konsert Ceria Popstar Jumaat ini 9 malam di Astro Ceria.